الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والحادي الى صراط مستقيم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ولا بارك الحمد في هذا اليوم و ليت كان مستقرا عند المستعان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الحمد لله تمسك لي سيعبر عن شكر قدر الله سبحانه وتعالى دمتي مكاسي بقدر الصبر <applause> بقدر التدبير كانا memberikan ruang kepada saya pada malam ni untuk bersama sama dengan tuan-tuan mudah-mudahan saya beroleh hidayah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dengan barakah saya dapat bersama dengan tuan-tuan yang saleh dan yang sentiasa berbuat amal yang baik pada sisi Allah Subhanahu wa taala Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur kerana Allah masih lagi memberi kita ruang dan peluang untuk melihat alam ini. Masih lagi Allah mentakdirkan kepada kita dengan takdir untuk kita berkesempatan melakukan ketaatan dan kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat berbuat baik bukan sebab kita tahu kita buat baik kita dapat buat baik bukan disebabkan kita sihat kita dapat berbuat baik pada malam ini bukan sebab kita mahu kita buat baik dan kita jangan lupa di saat kita sihat dulu di mana kita di saat kita pernah mahu untuk berbuat baik tapi kita gagal untuk berbuat baik di saat kita tahu perkara yang baik tetapi kita masih tidak mampu untuk berbuat baik walaupun kebaikan itu kecil sekalipun sebenarnya kita lupa bahawa apa yang dapat kita buat daripada sudut kebaikan dan kita dapat meninggalkan kejahatan adalah daripada pilihan Allah dan takdir Allah yang baik atas kita. Dan inilah yang dinamakan hidayah dan taufik daripada Allah. Kita tak takkan mampu untuk mengangkat dua tangan kita mengangkat takbiratul ihram untuk solat jika Allah tidak memberikan takdir yang baik atas kita. Walaupun kita tahu walaupun kita mahu tetapi kita tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berlaku dalam hidup kita tuan-tuan. Zaman silam kita dulu, kita bukan tidak mahu untuk segera berbuat baik, tetapi kita tidak mampu pada ketika itu untuk berbuat baik kerana Allah tidak memberikan kepada kita kekuatan dan kemudahan untuk berbuat baik. Dan jangan kita melihat saat ini saat ini jika kita lihat memang kita dipenuhi dengan kebaikan kita dipenuhi dengan amal yang salah kita sering berulang-alik ke masjid dan Allah memberikan kita peluang ini Allah memberikan kita ruang ini dan kita perlu ingat jika kita melihat saat ini dan kita lupa akan saat yang lalu Saat itulah timbul satu perasaan kesombongan dalam diri kita yang mana kita adalah orang yang baik dan terlalu baik. Perasaan itu sebenarnya Allah telah tunjukkan kepada kita seorang makhluk yang bernama Azazil dulu. Dia terlalu baik pada saat itu. Dia terlalu taat pada saat itu. Tetapi saat dia diuji oleh Allah dengan didatangkan seorang manusia yang bernama sayyiduna Adam. Saat itulah timbulnya dan zahirnya sifat dalam diri dia nama dia sombong. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Saat itulah dia ketika dia tak pernah melihat akan rasa bersalah dalam diri dia. Rasa yang dia ini bukanlah insan diri yang terbaik. Dia tak pernah lihat perkara itu dan dia lupakan perkara itu. Ketika itulah dia berkata kepada Allah wa ana khairu minhu wa aku lebih baik daripada Sayyidina Adam. Sebab itu eloklah jika kita sentiasa rasa bersalah dalam diri daripada kita tidak pernah rasa bersalah. Kerana rasa bersalah dalam diri itulah yang menjadikan benteng dalam hidup kita kita sentiasa berjaga-jaga tuan-tuan. Kita sentiasa berhati-hati untuk kita menjaga amalan kita menjaga benteng keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan yang saya sayangi sekalian pada malam ini saya ingin nasihatkan diri saya dan kongsikan pesanan ini sebenarnya khusus untuk saya dan keluarga Maka apa yang disebut oleh Nabi di dalam sebuah hadis la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadis ini adalah hadis kasih sayang tuan-tuan. Dan ramai orang yang tidak boleh melaksanakan sunnah ini. Ramai orang boleh solat, boleh semayang, boleh puasa, boleh puasa Isnin Khamis, boleh puasa Muharram, boleh puasa Zulhijjah, boleh melaksanakan banyak perkara ibadat tetapi mereka gagal dalam menyayangi orang lain walaupun ini perintah daripada Allah perintah daripada sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tidak sempurna iman seseorang kamu kata nabi sehinggalah ia menyayangi saudaranya seperti mana ia menyayangi dirinya sendiri Hadis ini nampak macam tidak ada apa-apa tuan-tuan. Tapi kita cukup gagal dalam melaksanakan. Jika kita sayangkan diri kita, kita tidak mahu orang cederakan kita dan cederakan keluarga kita. Begitulah kita tidak akan buat kepada orang lain. Jika kita sayangkan diri kita, kita tidak mahu aib kita ini dibuka dan disingkap oleh orang lain. Begitulah yang kita akan jaga pada saudara kita. Jika kita tidak mahu mencederakan akan saudara se-Islam yang lain, maka kita akan memelihara diri kita apa yang kita tidak mahu yang orang lain buat atas diri kita. Begitulah kita tidak akan lakukan kepada saudara kita yang lain. Sebab itu, tuan-tuan, dalam perkara kasih sayang ini, satu perkara yang cukup ringkas. Tetapi, pada sisi Allah dan Rasul, ia besar seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kasih sayang ini tuan-tuan ataupun kita mencintai saudara kita yang lain kita menyayangi orang lain adalah salah satu daripada kemanisan iman kata Sayyidina Rasul sebab itu salasun minkunna fihi wajada bihinna khalwatul iman man kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwa huma apa kata nabi wa anna yuhibbu al mar'a la yuhibbuhu illa Allah wa ay yakrahu ay ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu ay yakzafu fil nar tiga perkara kata nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang mendapatinya dia akan merasakan manis imannya iaitu dia mencintai Allah dan Rasul melebihi daripada kecintaannya kepada selain keduanya. Tuan-tuan, perkara ini juga kita gagal dalam diri kita. Kita lebih cintakan perkara yang lain selain Allah Subhanahu wa taala dan selain selain Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kalau kita tanya diri kita mana kita lebih sayang Allah ataupun harta kita? Jika orang ambil harta kita, kita akan sedih, kita akan takut, kita akan simpan harta kita. Kalau harta kita hilang, kita akan risau berbulan-bulan dan berminggu-minggu. Kalau orang lain rampas harta kita, harta pusaka kita, kita akan bermusuh dengan saudara kita sendiri yang satu rahim dengan ibu kita. Kita sanggup, tuan-tuan. Kita sanggup memutuskan silaturrahim kerana perkara dunia yang akan kita tinggalkan. Tetapi apakah kita bertanya kepada diri kita dan sudahkah kita bertanya kepada diri kita? Sebanyak mana aku cinta Allah Subhanahu wa taala. Tonton perkara ini saya perlu ingatkan diri saya. Jika Allah tanya kita, banyak mana engkau sayang aku? Banyak mana engkau cinta aku? Boleh tak kita jawab tuan-tuan? Jika Allah tanya kepada Bilal bin Rabbah... Bilal bin Rabbah, dia dapat menjawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, Banyaknya aku mencintai engkau ya Arhamar Rahim Sebanyak parut-parut dan bekas-bekas luka yang berada di tubuhku Ya Ros ya Allah Ya Arhamar Rahim Inilah bukti kasihku dan cintaku kepada engkau Jika ditanya kepada sahabat-sahabat yang lain Abdul Rahman bin Auf Tadkala berlakunya hijrah daripada Mekah ke Madinah Abdul Rahman bin Auf menunjukkan kecintaannya kepada Allah saat ia berhijrah pada ketika itu dia sanggup tinggalkan hartanya yang terlalu banyak sewaktu ia di Makkah dia bawa dirinya sahaja tuan-tuan menunjukkan cintanya kepada Allah menunjukkan cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah dia berhutang tuan-tuan untuk memulakan perniagaan jikalah Allah tanya kepada kita apakah bukti cinta engkau kepada aku apa yang kita nak jawab tuan-tuan? Hatta kita ingin melakukan salat sunat pun kita gagal. Hatta kita nak berselawat kepada Nabi dalam bulan Rabiul Awal ini sebanyak-banyaknya kita lakukan daripada bulan yang lain juga kita gagal. Hatta kita tidak mengingati Nabi pun pada hari ini. Hatta kita melupakan insan yang bernama Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam pada hari ini yang telah banyak berkorban untuk kita tuan-tuan. Tuan-tuan, apa yang saya nak katakan? Jika Allah tanya kepada kita soalan itu, apa tanda engkau sayang kepada aku? Apa tanda engkau sayang kepada kekasih aku? Apakah jawapan yang akan kita lontarkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Tuan-tuan, saat cinta kita ini selain daripada Allah dan Rasul melebihi daripada cinta yang lain saat itulah tuan-tuan kita akan sanggup untuk berkorban untuk Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat itulah kita akan korbankan diri kita untuk Allah tuan-tuan bagaimana kita akan korbankan diri kita untuk Allah paling mudah zaman ini bukan zamannya berlaku je perang fi sabilillah tapi zaman ini zaman yang mana kita kena korbankan diri kita untuk Allah dengan melakukan ketaatan kepada Allah, sujud kepada Allah. Tuan-tuan, sampai hari ini kita gagal untuk mencukupkan semayang sunat rawatib kita. Semayang qabliyah, semayang ba'diyah, semayang tahajud. Kita gagal tuan-tuan untuk kita sempurnakan rawatib kita bagaimana untuk kita berjuang pada jalan Allah di medan fi sabilillah jika kita gagal perkara-perkara ini jika kita gagal menunjukkan pengorbanan kita kepada Allah dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan jika kita ini tidak mencintai Allah dan Rasul sepenuhnya Maka kita adalah hamba yang gagal dan umat yang gagal pada sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan kalau kita lihat Sayyidina Ali karamallahu wajah saat dia tahu tatkala yang menggantikan tempat Rasulullah pada ketika saat berlakunya hijrah Sayyidina Ali tahu tuan-tuan Sena Ali dapat tahu dan saya rasa inilah adalah akhir hidup aku kerana jika aku menggantikan tempat Sayyidina Rasul bermakna aku telah menggantikan tubuhku untuk dibunuh tetapi saat itu Sayyidina Ali tidak ada ragu-ragu kenapa Sayyidina Ali tidak ragu kerana hebatnya cinta Sayyidina Ali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, saya maklum dan tuan-tuan maklum. Allah balas cinta itu. Allah balas cintanya Sayyidina Ali karamallahu wajah. dengan apa tuan-tuan? Iaitu dengan menjadi menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan Sayyidina Ali penuh ikhlas memberikan nyawanya untuk Allah. Memberikan dan menukarkan nyawanya untuk Rasulullah SAW. Allah angkat tempat Sayyidina Ali. Karam Allah wajah. Jangan menjadi menantu Sayyidina Rasul. Dengan menjadi keluarga Sayyidina Rasulina Muhammad SAW. Tuan-tuan kita tak akan dapat jadi keluarga Nabi. Tetapi satu hari Ibn Abbas bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkenaan dengan Ali Muhammad. Ya Rasulullah, man Ali Muhammad? Siapakah dia keluarga engkau, Ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, Kullu tuqa min Ali. Tiap-tiap orang yang bertakwa kepada Allah, kata Rasulullah daripada keluarga ku. Sebab itu tuan-tuan, kita tidak mampu menjadi sebahagian daripada keluarga Nabi, anak Nabi, menantu Nabi, sahabat Nabi. Tetapi ada satu peluang untuk kita menjadi sebahagian daripada ahli Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijanjikan oleh Saidina Rasul. Nabi kata qulut tuqa min ali tiap-tiap orang yang bertakwa itu Nabi kata daripada keluarga tuan-tuan banyak ulama menjelaskan masalah takwa ini yang selalu kita dengar takwa ini melaksanakan kebaikan dan meninggalkan kejahatan alhamdulillah kita dapat buat baik kita dapat semaya puasa dan sebagainya. Tapi kita tidak mampu lagi untuk meninggalkan kejahatan. Kita tak mampu lagi untuk mengurangkan kejahatan. Saya tak jahat, Ustaz. Tuan-tuan, mulut yang memuka dan menceritakan buruk orang lain itu jahat, tuan-tuan. Tuan-tuan, mulut yang masih Memaki orang lain itu jahat, Tuan-tuan. Mulut yang masih menghina orang lain itu jahat, Tuan-tuan. Mulut yang masih mengeluarkan kata-kata sombong itu jahat, Tuan-tuan. Hati yang bongkak dan sombong itu jahat, Tuan-tuan. Hati yang merasa baik itu jahat, Tuan-tuan. Hati yang merasa salah, itu jahat, Tuan-tuan. Hati yang membenci orang lain itu jahat, tuan-tuan. Tuan-tuan, yang saya sayangi sekalian. Apa yang Nabi perintahkan kepada kita tentang kebaikan kita mampu laksanakan. Tetapi apa yang Nabi perintahkan kepada kita tentang meninggalkan kejahatan dan keburukan kita tidak mampu lakukan lagi. Kita tidak mampu tinggalkan lagi. Sebab itu, apa yang disebutkan oleh Abi Yahya bin Abi Zakaria Al-Ansari di dalam kitabnya. Aku heran, orang yang melaksanakan kebaikan, tetapi dalam masa yang sama, ia meninggalkan kebaikan. Orang yang melaksanakan suatu kewajipan, dalam masa yang sama dia meninggalkan suatu kewajipan yang lain. Apa dia tuan-tuan? Kita mampu semayang. Tetapi kita tidak mampu lagi meninggalkan sombong kerana meninggalkan sombong itu wajib. Kita mampu semayang. Tapi kita tidak mampu meninggalkan sumah. Kita tidak mampu meninggalkan rasa ujub di dalam diri kita. Merasa kita baik. Kita lebih daripada orang lain kerana itu adalah satu dosa. kerana itu adalah kewajipan yang mesti kita tinggalkan. Tuan-tuan, kalau kita sakit kencing manis, semua orang akan tolong kita. Kalau kita sakit jantung, semua orang akan kesian dengan kita. Kalau kita sakit zahir, semua orang akan kesian dengan kita dan orang akan cadangkan hospital mana, doktor mana nak pergi. Tapi roh kita sakit, tak ada siapa tolong kita. Hati kita ini penuh dengan sifat mazmumah, tak ada siapa tolong kita. Sebab itu guru saya pesan, kalau kita mengaji tauhid, kita tak dapat mentauhidkan Allah, ilmu kita sia-sia. Kalau kita mengaji fiqah, tapi kita tak dapat melaksanakan perintah Allah, itu sia-sia. Kalau kita mengaji tasawuf, tetapi kita tidak boleh menjadikan roh kita, hati kita seorang yang baik. Maka tasawuf kita adalah sia-sia kata syekh kami. Kalau kita mengaji sifat 20. Tuan-tuan, banyak dah kitab kita khatam. Allah wajib bersifat ada. Saya tanya kita yakinkah Allah itu ada? Atau kita tahu Allah itu Ada. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan Allahu. Tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Kita yakinkah Allah ada? Atau kita tahu Allah ada? Tuan-tuan. Bila kita pernah merasakan ada Allah. Ini soalan saya. Allah jelaskan kepada kita, aku ni hampir dengan engkau. Allah kata lebih hampir kehablil warid daripada urat leher engkau. Bila masa kita rasa ada Allah. Tuan-tuan, dalam semayang kita hilang Allah, tuan-tuan. Bila masa kita pernah rasa adanya Allah dalam sembahyang ini? Bila masa kita pernah rasa adanya Allah itu dalam solat kita? Bila masa pernah kita rasakan adanya Allah dalam zikir kita? Bila masa kita pernah rasa adanya Allah dalam al-Quran kita? Tuan-tuan, duit kita hilang. Kita akan fikir berbulan-bulan, bertahun-tahun. Tetapi Allah telah lama hilang di dalam hati kita. Kita tidak pernah risau dan gelisah. Tuan-tuan, yang saya nak cakap macam ni. Kalau dalam hidup ini Allah itu telah hilang di dalam hati kita. Bolehkah ia ada ketika Sakaratul Maut besok? Jika dalam semayang kita masih lupakan Allah Jika dalam salat kita masih tidak boleh ingat Allah Jika dalam rukuk, dalam sujud kita tak mampu ingat Allah mampukah kita ingat Allah masa sakaratul maut? Tuan-tuan, kita tahu Allah ada. Tapi kita tak pernah yakin pun Allah ada. Sebab apa? Banyak perkara yang ada dalam hati kita telah penuh. Sehingga kita telah hilang Allah bertahun-tahun. Sehingga kita telah hilang Allah bertahun-tahun di dalam diri kita. Sehingga kita telah hilang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertahun-tahun di dalam hidup kita. Tuan-tuan, kalau sedemikian maka kita adalah orang yang malang di dalam kehidupan ini sebab itu tuan-tuan jika kita tidak mahu kembalikan sifat sayang kita dan cinta kita pada Allah dan Rasul takut kita terlambat hari ini saya dapat hidup saya pun tak tahu saya dapat hidup hari ini. Begitu juga saya pun tak tahu besok saya mati atau tidak. Hari ini saya hidup tuan-tuan bukan sebab saya nak hidup dan saya tak tahu pun saya hidup. Hari ini saya hidup bukan sebab saya tahu saya hidup begitu juga besok apakah aku boleh hidup kerana tidak ada siapa yang tahu akan masa yang akan datang sama ada aku hidup besok ataupun aku akan menemui Allah Subhanahu wa taala pada besok pagi tuan-tuan jika besoklah kita menemui Allah dalam keadaan sekarang Kita masih lupa Allah Kita masih tidak mampu mengingati Allah Bagaimana keadaan kita besok Saat kita Indah sakratil maut tentang benda yang kita lalu dalam dunia ini adalah cerita kita. Dan cerita kita di dalam hidup ini akan diceritakan oleh Allah besok di Padang Mahsyar. Cerita saya daripada umur 15 tahun, Allah akan ceritakan besok di Padang Mahsyar. Cerita tuan-tuan daripada umur 15 tahun, Allah akan ceritakan semuanya di Padang Mahsyar. Cerita kita daripada umur 15 tahun akan diceritakan oleh Allah di padang mahsyar di hadapan semua orang. Tuan, tuan kalau cerita kita bagus, kita akan tersenyum. Jika cerita kita penuh dengan cerita yang tidak baik, maka kita akan melakukan perkara yang disebut oleh Allah dalam al-Quran naqisruhusum inda rabbihim. kita akan benamkan kepala kita di hadapan Allah rabbul izzah kita akan cakap dengan Allah ketika kita diperintahkan untuk mengangkat kepalanya menyaksikan segala kesilapan kita kita tidak akan mampu mengangkat kepala kita kerana kita malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Aku bagi engkau umur 60 tahun, 70 tahun. Kau tak mampu untuk balas kebaikan aku dengan kau melakukan ibadat-ibadat kepada aku. Kalau engkau susah, engkau cari aku. Engkau sakit, engkau cari aku. Engkau ada masalah, engkau cari aku. Engkau ada perkara-perkara yang kau tak boleh selesai. Engkau cari aku. Tapi bila perkara itu engkau boleh selesai. Engkau tak perlukan aku. Kau tak pedulikan aku. Bila perkara itu engkau dah tak boleh selesai. Engkau akan cari aku. Saat engkau sakit dan kau tak boleh selesaikan kesakitan kau. Kau cari aku. Tuan-tuan. Kita buat Allah ni siapa ya? Tuan-tuan, pada kita Allah itu siapa? Pada kita Allah itu siapa? Saya tanyalah diri saya dan tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan. Masa kita senang, kita tak peduli pun dia. Masa kita sihat, kita tak peduli pun dia. Masa kita tak ada masalah Kita tak peduli pun dia Hatta kita semayang pun Kita tak peduli pun dia Dalam semayang pun Kita masih ingat dunia lagi tuan -tuan. Kita masih tak boleh lepaskan dunia ni dalam masa kita sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Kita masih Fikirkan dunia lagi dalam hidup kita Dalam semahyang kita Jahatnya dunia ini Yang telah tipu kita berpuluh-puluh tahun Benarlah apa kata Allah Ad-Dunya Mata'ul Ghurur Dunia ini tuan-tuan adalah satu harta benda yang menipu kita daripada kita hidup sampai kita nak balik jumpa Allah. Dia tetap tipu kita, tipu kita, tipu kita. Dan yang paling malangnya, dia terus menipu kita dan kita tidak sedar kita sedang ditipu oleh kehidupan ini. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, jika kita ini penuh dengan kasih sayang, Saat itu tuan-tuan Allah kurniakan kepada kita besok naungan arasy Allah. Di masyar besok susah. Di masyar besok dalam keadaan yang sengsara. Jika dosa kita banyak, Allah akan telanjangkan kita. Jika masa hidup ni kita tak peduli pun dosa kita, Allah akan telanjangkan kita. Jika masa hidup ini kita tak risau tentang silap kita Allah akan telanjangkan kita di padang mahsyar. Dalam dunia ni tuan-tuan kalau orang telanjangkan kita kita terlalu malu tuan-tuan. Jangan kata orang telanjangkan pakaian kita, orang buka akan aib-aib kita ditelanjangkan maruah kita, kita malu tuan-tuan bagaimana keadaannya besok di akhirat kita masih tak mampu buang sombong kita masih lagi tak mampu buang untuk menyingkap akan kesilapan orang lain kita masih tidak mampu lagi untuk kita berhenti daripada membenci orang lain kadang-kadang saya sendiri bertanya dalam diri saya kenapa saya tak boleh rasa khusyuk dalam ibadat dalam semayang saya masih tidak boleh lepaskan dunia dalam zikir saya rasa penat saya cepat jemu, saya cepat bosan. Bila saya baca Quran, saya rasa mengantuk. Saya rasa letih. Seolah-olah perkara-perkara itu tidak menjadi kegembiraan dalam hidup kita. Tuan-tuan, saat kita sebut nama Allah, kita rasa bosan. Saat kita berkata tentang Allah, kita rasa jemur saat kita menceritakan tentang makhluk tentang dunia kita bersemangat saat kita mengatakan tentang Allah tentang rasul yang begitu baik dengan kita yang tak pernah jemu dengan kita Allah yang tak pernah bosan dengan kita Allah yang tak pernah tinggalkan kita Allah yang tak pernah lagi membenci kita kita jemu dengan Allah Rabbul Izzah Kita bosan dengan Allah Rabbul Izzah Tuan-tuan di mana kedudukan kita pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan apabila kita ini penuh dengan kasih sayang seperti mana yang dibuat oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat itulah kita di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Muslim apa yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika kasih sayang kita tinggi kita akan fikirkan tentang orang lain jika kasih sayang kita ini tinggi tuan-tuan Kita selalu risaukan tentang orang lain Tuan-tuan Saya tahu dan tuan-tuan tahu Nabi ini sayang dekat kita Saya tak boleh nafikan Dan tuan-tuan tak boleh nafikan Yang Nabi ini sayang dekat kita Nabi ini terlalu cinta dekat kita satu hari Nabi beritahu dengan Aisyah Ya Aisyah Aku telah doakan kau Nabi tanya kau suka tak Aisyah? Aisyah senyum dan gembira Lalu Nabi kata Wahai Aisyah Tiap-tiap lepas mayang Aku sentiasa mendoakan umatku Agar Allah ampunkan mereka Tiap-tiap lepas mayang Aku sentiasa mendoakan agar Allah ampunkan seluruh dosa dan kesilapan umatku. Tuan, tuan saya nak sebut Nabi sayang. Satu hari sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aku ni sayang sangat dekat engkau. Dalam dunia ni aku boleh nampak engkau, aku boleh jumpa engkau. Besok di akhirat dekat mana aku nak jumpa engkau ya Rasulullah. Rasulullah kata tunggu aku dekat tiga tempat. Satu Nabi kata tunggu aku dekat mizan. Kau cari aku kat sana. Kalau kau tak jumpa aku, kau cari aku, kau tak jumpa aku. Kau cari aku dekat mizan kata Nabi. Kedua, Nabi kata, cari aku di Telaga Haud. Kalau kau tak jumpa kat sana, kau cari aku di Tetian Sirat. Aku tunggu kau dekat ujung. Nabi buat apa tuan-tuan di Tetian Sirat? Tiap-tiap umatnya melintas di Tetian Sirat. Nabi angkat tangan dia. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala salim salim ummati. Ya Rabbi salim salim ummati. Ya Rabbi salim salim ummati. Wahai Tuhanku selamatkanlah umatku. Selamatkanlah umatku, selamatkanlah umatku. Selamatkanlah umatku. Tapi tuan jika silap kita terlalu banyak Dosa kita terlalu banyak, kita akan jatuh. Kita akan terus jatuh ke neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat itu, tuan-tuan, Nabi akan bersedih dan menangis melihat umatnya yang jatuh seorang demi seorang ke dalam neraka Allah. Walaupun ada doa daripada sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi jika mana di dalam hidup ini kita gagal meninggalkan kejahatan. Kita gagal mengislahkan diri kita untuk menjadi lebih baik. Maka kita akan gagal di atas titian syarat. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Kasih sayang yang besar di dalam hati kita akan melahirkan beberapa perkara yang disebutkan oleh Syedina Rasul. Berkenaan dengan hadis riwayat Muslim ini tuan-tuan daripada Abu Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda barang siapa yang melepaskan satu kesusahan seorang mukmin Pasti Allah akan melepaskan darinya satu kesusahan pada hari kiamat. Tuan-tuan, hebatnya iman yang Allah berikan kepada orang mukmin. Saat dia lihat satu orang yang susah, dia bantu dan dia tolong. Allah akan kurniakan dan kabulkan hajatnya Allah akan angkat kesusahan besok di hari akhirat. Tuan-tuan, hari ini mungkin kita dapat makan nasi. Mungkin kita dapat makan yang sedap. Pernah tak satu saat sedang kita suapkan nasi kita ke mulut kita, kita berfikir. Bagaimananya saudaraku yang lain mereka makan tak? Bagaimana ya saudara se-Islam aku yang lain mereka ada lauk tak? Bagaimana ya saudara Islam aku yang lain mereka ada harta tak? Mereka ada duit tak? Tuan-tuan Inilah di antara perkara yang ditangisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana tingginya kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat Rasulullah sentiasa menangis untuk kita setiap malam tuan-tuan. Rasulullah sentiasa mempedulikan kita pada setiap hari. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang menjadikan mudah urusan orang lain pasti Allah akan memudahkan urusannya di dunia dan di akhirat. Saya tanya diri saya banyak mana kita telah mudahkan urusan orang lain? Banyak mana kita telah memudahkan urusan keluarga kita? Banyak mana kita telah memudahkan urusan ahli keluarga kita? Tadi tengah hari tuan, -tuan saya mesembang dengan beberapa asatizah. Saya bagi tahu perkara yang ramai orang tinggal kasih sayang. Perkara itulah yang Nabi buat yang kita tidak mau ikut. Nabi tuan-tuan sayangkan Fatimah tu zahra Setiap kali, setiap hari Nabi akan tengok Fatimah Zahra. Nabi balik dari musafir Nabi akan tengok Fatimah Zahra. Nabi akan peluk Fatimah Zahra. Dan setelah Fatimah Zahra berkahwin Nabi tetap tanya dengan Fatimah Adakah engkau telah semayang? Walahal Fatimah telah berkahwin Kenapa tuan-tuan? Sebab Nabi ni sayang dengan anak-anaknya. Saya ingin tanya diri saya, apakah kita pernah buat macam Nabi buat? Bilakah hari terakhir, saya dan tuan-tuan peluk anak laki-laki dan anak perempuan kita? Bilakah hari terakhir, wahai ibu-ibu, peluk anak laki-laki kalian, dan anak perempuan kalian dengan penuh kasih sayang. Kalau kita tanya kenapa saya perlu buat demikian? Tuan-tuan kena jawab sebab Rasulullah buat macam tu. Kenapa Rasulullah buat macam tu? Kerana Rasulullah ini hatinya penuh dengan sifat kasih sayang. Sehingga Nabi kata, "Man la yarham la yurham." Siapa yang tidak ada sifat kasih Nascaya dia tidak berhak mendapat rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan Saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan Bilakah Hari terakhir Wahai anak-anak Kalian peluk ibu kalian Bilakah hari terakhir Kalian memeluk alih ayah-ayah kalian sebab apa tuan-tuan? Sebab keberkatan seorang anak itu pada dua ibu bapanya. Dan jangan kita lupa bahawa doa daripada seorang anak itulah yang tidak dihijab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hadis ini yang seterusnya? Nabi kata, barang siapa yang menutup aib seseorang Muslim, pasti Allah akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Tapi ingat, tuan-tuan, siapa yang membuka aib seorang Muslim dalam dunia, Allah akan buka aibnya besok di akhirat. Siapa yang terlalu gemar membuka aib saudara se-Islamnya dalam dunia, Allah akan membuka aibnya besok di akhirat. Tuan-tuan, yang saya nak sebut di sini, dunia ini terlalu tenat. Dunia ini telah tua. Kalau kita tidak mampu meninggalkan perkara-perkara ini, kita gagal. Jika hati kita tidak dipenuhi dengan kasih sayang, nescaya kita tidak boleh memenuhi perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, bagaimana kita sayang Allah? Buatlah seperti mana yang diperintah oleh Allah. Bagaimana kita menyayangi Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikutlah segala sunnahnya. Bagaimana kita menyayangi saudara seislam kita saat kita berada di samping mereka, dunia mereka selamat, dan akhirat mereka selamat itulah kata nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang beriman ini tuan-tuan nabi kata tatkala ia berada di samping saudara seislamnya yang lain dunia saudaranya selamat akhirat saudaranya selamat diri saudaranya selamat yakni maruahnya selamat saat itu kita mempunyai sifat orang yang beriman pada sisi Allah dan pada sisi Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan yang saya kasih sekalian Allah sebut dalam al-Quran Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Jika kita mencintai Allah ikut Nabi. Kenapa kita perlu cinta Allah? Sebab Allah ni terlalu baik. Kenapa aku tak boleh cinta Allah? Sebenarnya kita tidak mahu mengenali Allah. Macam mana aku nak mengenali Allah? Lihatlah pada diri kita. Siapa yang bagi kita semua yang ada pada diri kita? Jika kita dapat melihat perkara itu, kita akan mula sayang Allah. Siapa yang bagi apa yang ada pada diri kita sekarang ini, kita akan mula kenal dia. Siapa yang bagi kita rumah, kita jangan lupa. Siapa yang bagi kita harta, kita jangan lupa. Siapa yang bagi kita sehat, kita jangan lupa. Siapa yang bagi kita nikmat hidup ini, kita jangan lupa. Siapa yang bagi perniagaan kita Kita jangan lupa Tak kala kita mula melihat Apa yang ada dalam diri kita Kita akan kenal Siapakah yang yang mengkurniakan Seluruh perkara tersebut Kita mula nak kenal Allah Kita mula Seronok untuk mengenali Siapakah pemilik aku Siapakah yang mentadbir aku Saat itu tuan-tuan Jika kita telah mula mengenalinya Saat itu kita mula malu dengan Allah subhanahu wa ta'ala Maka lahir perasaan malu dalam diri kita Malunya aku dengan kau ya Allah Banyak perkara yang telah kau berikan kepada aku Tapi aku tak mampu nak balas kebaikan-kebaikan yang telah kau kurniakan kepada aku Tuan-tuan yang saya kasih sekalian Pada akhir kuliah saya pada malam ini apa yang saya ingin ingatkan diri saya dan tuan-tuan dalam konsep kasih sayang ini. Janganlah kita lupa bahawa dengan kasih sayang inilah kita akan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bulan Rabiul Awal yang mulia ini saya nasihatkan diri saya berusahalah untuk kita meminta kepada Allah untuk kita dapat melihat wajah insan yang menyayangi kita siapakah insan itu iaitu sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika sampai hari ini tuan-tuan tidak mampu lagi untuk melihat wajah itu maka berusahalah untuk kita dapat melihat wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan semasa arwah orang tua saya hidup, tuan, tuan dia pesan dengan saya. Dia kata tidak ada satu nikmat pandangan dalam dunia ini. Melainkan nikmatnya bila kau dapat pandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tanya Saya panggil Ayah saya ni Abah Abah Macam mana saya nak tengok wajah Nabi Macam mana saya kata Tolong tunjuk dengan saya Satu dia cakap Dia pesan pada saya Engkau taubatlah Engkau taubat dari dosa-dosa Engkau -dosa Nabi tak suka nak jumpa orang yang mengumpat. Nabi tak suka nak jumpa orang yang sombong. Nabi tak tak suka jumpa orang yang tak pernah rasa diri bersalah. Bertobatlah kata orang tua saya tuan-tuan. Bertobatlah. Bertobat daripada dosa. Apa dosa-dosa kita, kita tinggalkan. tuan, -tuan kita dah tua dan kita telah uzur. Kita dah nak balik jumpa Allah. Cukuplah. Dengan apa yang kita pernah buat semasa hayat kita. Saat kita nak balik jumpa Allah ini, kita berusaha untuk meninggal perkara yang Allah telah larang. Yang kedua, kata almarhum orang tua saya doa lah antara doa yang dia tinggalkan untuk kami dia kata baca doa ni ya nuran nur ya mudabbir al umur balligh anni ila ruhi sayidina muhammad wa arwahi ali muhammad tahiyatan wa salaman يا نور النور يا مدبر الأمور بلغ عني إلى روح سيدنا محمد وأرواح آل محمد تحية وسلاما يا نور النور يا مدبر الأمور بلغ عني إلى روح سيدنا محمد وأرواح ala Muhammad tahiyatan wa salaman tuan, tuan bila kita pernah meminta dalam hidup ini untuk bertemu dengan sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pastinya Allah akan kabulkan doa kita tuan, -tuan yang saya kasih sekalian lebih dahulu saya mohon kemaafan kepada seluruh jamaah yang hadir Atas kebodohan saya Dan atas tidak tahu saya Untuk saya kongsikan apa-apa ilmu kepada tuan-tuan Malam ini Saya cuma boleh kongsikan berkenaan dengan kasih sayang Kerana apa Saat saya nak keluar rumah tadi Saya teringat Sayangnya Nabi kepada kita ini kita tak mampu balas sebab itu dalam hati saya Saya kata malam ni saya nak cakap pasal kasih Kenapa tuan-tuan Saya selalu cakap dengan diri saya Saya sendiri tak mampu nak balas kasih sayang Rasulullah SAW Saya tak mampu tuan-tuan Kenapa saya kata saya tak mampu Apa yang Nabi pesan kepada kita semua Kita tak mampu buat apa yang Nabi suruh pada kita semua Kita masih gagal nak buat apa Nabi suruh kepada kita semua, kita masih tidak mampu meninggalkannya lagi. Walaupun Nabi pesan kita masih engkar dan terus engkar. Sebab itu Tuan-tuan, mudah-mudahan saya ingatkan diri saya khususnya dan keluarga saya pada malam ini menjadi asbah. Saya dapat jadi umat yang baik dan dapat menjadi hamba Allah yang baik. Saya rasa Tuan-tuan cukup setakat ini pertemuan saya dengan Tuan-tuan. Sebelum saya akhir Yang pertama saya minta doa Daripada semua ahli Korea Tuan-tuan tolong doakan Mudah-mudahan Allah kuniakan kepada saya khusnul khatimah Allah kuniakan isteri dan anak-anak saya semua Menantu saya, cucu saya khusnul khatimah Saya doakan tuan-tuan semua Mudah-mudahan Allah kuniakan kepada tuan-tuan juga khusnul khatimah Allah berikan kepada tuan-tuan rahmat dan kasih sayangnya Dan yang keduanya tuan-tuan saya mohon tuan-tuan doakan Pembinaan madrasah kami Di kampung Gemuruh Mukim Kuala Nerus Agar Allah permudahkan urusannya Untuk pengetahuan tuan-tuan Bahawa pembinaan itu Pembinaan yang sedang kami bina adalah masjid Dan hampir hmm. tak selesai masjid tersebut Ini semua doa daripada semua orang Ini semua doa daripada semua masyarakat Islam Yang telah mendoakan kami jadi tuan-tuan tolong doa Dan terus doa Sekarang ini adalah fasa yang terakhir Kami nak beli pintu Kami nak cat Kami nak beli macam-macam sikit ya. Nak siapkan kapet dan sebagainya macam macamlah perkara yang kami nak selesaikan Tuan-tuan tolong doa ya Mudah-mudahan Allah mudahkan Ketika perkara itu siap Saya dapat bantu orang lain Tuan-tuan pun maklum yang saya buka madrasah tidak ada sebab lain. Saya buat madrasah sebab saya nak bantu orang lain. Kenapa? Eh, saya nak bantu orang lain sebab saya bukan orang baik. Saya dah terkecimpung dalam madrasah ini bersama dengan almarhum orang tua saya hampir 41 tahun. Selama 41 tahun inilah tuan-tuan kami buat madrasah, kami tak kenakan sebarang yuran apa-apa. Makan, minum, api, air. Kami tak minta pun Kalau nak bagi-bagi tak, bagi tak apa Kami tak tetapkan apa-apa pun Sepanjang kami buat madrasah itu 41 tahun Sampai sekarang Begitulah tuan-tuan Jika siap madrasah yang ada di Kampung Gemuruh itu Kita akan cuba bantu seramai mana mungkin Yang kita boleh bantu Kerana apa kita buat macam tu dan saya buat macam tu Saya nak mudah-mudahan ia jadi amal soleh saya saya nak Allah, Allah ampunkan dosa saya Saya nak Benda apa yang saya buat itu Jadi amal salah Dan saya dapat tebus kesalahan saya Masa zaman silam saya Masa umur saya belas tahun Masa umur saya dua puluh tahun Masa umur saya tiga puluh tahun Dosa yang kita buat Kita takkan mampu tuan-tuan Untuk lari daripada masa silam kita Dan kesalahan kita Jadi umur yang Allah bagi pada kita Pada saat-saat hujung ini mudah-mudahanlah baik yang kita buat ini tak banyak sikit. Mudah-mudahan kebaikan yang kita buat ini dapat mengkifarahkan kejahatan yang pernah kita buat. Itu saja harapan saya. Tuan-tuan tolong doakan. Mudah-mudahan Allah permudahkan segala <saanya> urusan. <berusaha> Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Wa wal Ikram. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami ya Allah pada malam ini. Kami minta, kami mohon kepada Engkau. Tolonglah maafkan segala dosa-dosa kami. Ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah. Maafkan segala kesalahan kami Ampunkan segala dosa sombong kami Sumah kami Ujuk kami Riak kami Dan dosa zaman silam kami Ya Allah Ya Allah Tolonglah Maafkan dan hapuskan segala kesalahan kami dan kesilapan kami Salah kami Waktu zaman muda kami Ya Allah Kesilapan kami dan dosa kami yang kami sedar atau kami tidak sedar ya arhamar rahimin ya allah ya rahman ya rahim ya hayyu ya qayyum jika dalam masa yang hampir ini kami balik bertemu dengan engkau ya allah kurniakanlah atas kami khusnul khatimah tolonglah ya allah jangan engkau keluhkan lidah kami jangan engkau keraskan lidah kami untuk menyebut nama engkau saat kami sekaratul maut walaupun dalam semayang kami masih tidak mahu mengingati engkau ya Allah walaupun dalam salat kami tidak mampu lagi untuk mengingati engkau ya arhamar rahimin tolonglah ya Allah tolonglah ya Allah tolonglah ya Allah saat sekaratul maut kelak jangan kau jadikan kami Orang yang lupa engkau, Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim Dengan keberkatan Bulan Rabiul Awal ini Ya Arhamar Rahim Kami mohon Kepada engkau Ya Allah Kurniakan atas kami Untuk kami dapat melihat Wajah Sayyidina Rasulina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Walaupun sekali dalam seumur hidup kami Ya Allah Ya Allah Berikan peluang itu atas kami بريكا قلعت أتسكم قبولة حجكم يا أرحم الراحمين وصل على سيدنا محمد وعلي آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين